Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai Tira. Sehat ke? Alhamdulillah, sehat. Kak Bella, macam mana? Kita sehat je juga, alhamdulillah. So, welcome to BookTube. So, tajuk buku yang kita nak cakap hari ni adalah It All Ends With Us. Okay, yang dipilih oleh Atira sendirilah kita punya guest hari ni. Okay, Atira kenalkan diri sikit. Assalamualaikum. Nama kami Nurul Atira binti Mahzan. Sekarang tahun 2 nak naik tahun 3 lah. Jadi, okay. Kita start lah kan. Okay, buku It All Ends With Us. Yang ditulis oleh Colleen Hoover. Betul? Okay. Yeah. So kita start soalan pertama lah kan. Sebelum kita nak review untuk go details lagi pasal buku ni. Kita nak tanyalah kenapa Atira pilih buku ni dan apa yang Atira suka pasal buku ni. Bercerita sikit tak? Okay. And With Us ni kalau dah biasa baca buku fiction kan. Lepas tu join TikTok, BookTok macam tu kan. Memang popular lah dekat setiap platform. Kami dah jumpa dekat BookTube, BookTok, Bookstagram. Memang macam almost everybody hype about this book lah. Lepas tu, and by the time kami nak pick nak baca tu sebab randomly lah habis exam macam tu je lah. Tak ada reason yang personal ke apa pun. Then, yang kedua tadi Kak Bella tanya kenapa kami suka kan buku ni. First kali, sebab after baca ni lah, kami rasa plot dia sangatlah organized. Macam, yeah, very organized dan tak awkward langsung. Macam contohnya, cerita ni dia pasal Lily, main karakter dia, waktu dia umur 23 years old. Tapi at the same time, sepanjang start sampai akhir buku ni, dia ada flashback kepada 15 years old Lily lah. Through diary macam tu. Kiranya masa tak awkward pun. Macam tu. Seronok lah plot dia. Lepas tu yang kedua, yang specialnya buku ni yang kami suka, which is author's note dia. Author's note dia memang touching gila lah macam tu. Sebab buku ni kan pasal abuse kan, domestic abuse macam tu. Dan author's note, dekat author's note tu dia bagi tahu kata there is one scene yang dia ambil inspirasi daripada what happened dekat mak ayah dia sendiri. Lepas tu macam Allah, macam touching lah. Macam tu author's note dia special sangat bagi kami. Lepas tu yang ketiga, kami rasa buku ni special sebab dia ada karakter yang growing up very well. Maksudnya kita nampak Lily daripada muda dia sampai akhir buku dia buat decision yang kita puas hati lah macam tu. Maksudnya kita nampak dia punya growing macam tu kan. Then yang seterusnya yang kami nampak buku ni, kami suka tak konsep communication is key. So dalam buku ni memang apply well lah kan. Contohnya, Lily dengan husband dia accidentally lah. Macam Lily ni get married to abusive husband juga. Lepas tu, kalau macam kita mungkinlah kita macam terus tinggalkan. Kalau dia dah recognize abusive behavior husband dia, terus tinggalkan. Tapi Lily ni tak. Dia punya communication tu maksudnya dia bagi chance dulu. Lepas tu dia discuss dengan husband dia macam mana kalau happen pula lepas ni. Okay, dia pun decide, contohnya dia decide kata after this kalau you feel marah macam tu kan, why don't we walk away from each other then come back and talk again after everybody cool down macam tu. So macam communication is key, maksudnya jangan terus ghost people macam tu. Lepas tu yang point last ni, kami rasa Kak Bella pun setuju, which is kami suka sebab language dia is very easy and clear and sharp. Macam tu. So point dia memang exactly kita dapat macam tu je. InsyaAllah. Yang tu je.
Wow, dah ada poin-poin itu eh. Dah ready dah. Dari betul lah. Cerita ni, okay betul. Salah satunya, kita terkejut juga. Last tu kita baca, oh rupanya dia inspired by a real situation. Oleh mak dia pula tu. Dia tengok sendiri macam mana ayah dia abuse mak dia. So like, this book macam bagi awareness lah yang domestic abuse ni betul-betul ada. Dan macam kita rasa author dia ni macam Lily jugalah kan. Dia macam dia nak bagi tahu yang abuse tu boleh di stop. Dia macam okay dalam cerita ni macam mak dia kena. Lepas tu Lily tu pun kena. Tapi dia tak nak anak dia pula kena. Macam tu. Spoiler sikit kan. Tapi tak apa. Memang akan spoiler punya. So macam bagus lah. Kita rasa Lily ni memang the main key lah kat dalam cerita ni. Macam tu. Macam Alisha cakap puas hati tu dia punya keputusan Lily buat tu, yes, kita pun puas hati juga. Cuma sedih sikit lah dia tak sama dengan Ryle tu kan. Tapi okey je dengan Ryle tu husband dia lah kan. Tapi tapi spoiler juga ni lah. Taklah. Tapi okey je. Okay. So ada satu quote ni lah kan kita ambil. Okay. Mak dia ada cakap. Okay. Mak dia cakap. Every incident chips away at your limit. Okay. Every time you choose to stay, it makes the next time that much harder to leave. Eventually, you lost sight of your limit altogether because you start to think, I've last 5 years now. What's 5 more? Macam tu. Mak dia cakap dekat Lily. Sebab Lily ceritalah kat mak dia kan pasal benda ni. So itulah lesson yang mak dia dapat daripada dia kena abuse dengan dia kan. So daripada quote ni kan. Atira boleh tak explain sikit. Macam the meaning of the quote ni lah. Nak bagi spoiler sikit pun tak apa je. Okay, sebelum kita sampai ke quote tu, sebab quote tu kan macam dah last-last kan. Dalam cerita dululah macam mana plot dia dah rawal kan. Sikit lah. Briefly je. Okay, so cerita It Went With Us ni, main character dia ialah Lily. A lady kan, 23 years old. Lepas tu, dia ni ada history yang dia experience lah. Ataupun tengok lah abusive behavior ayah dia dekat mak dia macam tu. Lepas tu, waktu dia muda lah, waktu teenagers. Tapi sekarang bila dia dah grow up, dia dah kahwin. Lepas tu dia pun jumpa husband yang kebetulan tak mampu kawal. Anger kan macam tu. Ada anger issue. Lepas tu, dekat sini lah kita dapat tengok macam mana Lily ni buat decision, buat wise decision macam tu. Lepas tu, okay, disebabkan Lily ni mula tahu suami dia ada abusive behavior macam ayah dia kan. Dia pun minta nasihat mak dia. Lepas tu mak dia pun tak bagi tahu macam Kak Bella cakap tadilah quote tu kan. The last thing you want to do is to lose sight of your limit, kan Kak Bella. Lepas tu maksudnya, macam Kak Bella cakap, mak dia cerita, awal-awal kahwin, okay mak dia dah recognize dah ayah dia macam ni. Tapi, bila dia bagi second chance, third chance, dia pun mula macam, okay contoh second chance dia, dia kata, okay lah kali kedua ni dia dah kurang sikit. Kurang kuat dia pukul mak kan. Lepas tu lama-lama bertahan sampai 5 tahun, mak dia pun cakap, what's 5 more? Macam tu. Alang-alang tu macam teruslah tak divorce. Macam tu. So don't lose sight of your limit. Kalau dah jumpa limit takat tu, we better stop now. Lily macam tu. Tu je lah, insyaAllah. Betul-betul. Just nak tambah sikit lah. Mak dia sebab macam fresh lagi kan, baru-baru baca. Mula-mula ayah dia tu just tampar je. Lepas tu ayah dia minta maaf, semua minta maaf, menyesal. Lepas tu ayah dia start sepak mak dia. Lepas tu next tu ayah dia just tolak dia je. Lepas tu dia macam cakap lah, okay kali ni dia tolak aku je, nasib baik dia tak sepak aku. So benda tu macam
rasa macam okay, nasib baik benda ni tak seteruk ni. Tapi bila yang paling teruk jadi tu, bila next tu dia kurang teruk, so dia macam okay, dia macam okay, nasib baik tak seteruk yang ni. So dia macam dah, itulah maksud dia macam low side of limit tu lah. Macam ha, macam tu lah kan. So macam benda ni macam tak bagus lah. Nak cakap toksik tu boleh lah juga toksik kan. Okay, so bagi Atira, apa tu abuse? Dan macam mana the effect all rules kat dalam abuse tu? Bagi contoh sikit ke? Okay. Kami tak pandai sangat kan, tapi sebab Kak Bella tanya, termasuk abuse tu macam do something yang out of common sense, out of people's limit macam tu kan. Macam out of proportion, something abuse macam tu. And then termasuk macam kenapa abuse ni happen? Termasuk firstly contoh lah. Bagi kami intergenerational abuse tu lah, maksudnya macam disebabkan parents dia, dia ada history tu dalam family dia, therefore akan bawa kepada family dia next, macam tu. Intergenerational abuse. Lepas tu yang kedua kan masa, yang tu mungkin contoh ayah Lily kan. Sekarang contoh Rai sendiri, husband Lily tu, mungkin dia punya abusive behavior tu sebab dia punya trauma, trauma dia yang lepas. Tak semestinya sebab dia kena abuse, tapi mungkin sebab trauma dia mengganggulah emosi dia, cara dia control emotion dia, cara dia act on his emotion macam tu. Lepas tu bagi orang yang kena abuse pula ni, I think negatively dia akan turunkan ke next generation, which is intergenerational abuse juga akan happen dalam family tu. Then kepada orang yang kena abuse, I think it will become very traumatized lah untuk mereka. Macam contoh kalau a guy mungkin lah, logically lah kalau kita fikir kan, a guy mungkin lah akan turunkan behavior tu kepada anak dia macam tu. Tapi kalau macam kita, lady macam kita ni yang kena abuse ni, kita akan jadi traumatized dengan contohnya kena tengking. Padahal macam kena thinking je lah, kalau orang naik suara sikit kita rasa macam terus triggered macam tu kan. Macam it's not a good thing, sebab easily triggered lah kita. Lepas tu positively, I think macam Lily sendiri, walaupun dia ada trauma daripada abusive behavior ayah dia, tapi dia ambil yang tu untuk jadikan diri dia resilient, dan dia cepat recognize abusive behavior dekat husband dia macam tu. So I think cuma I think not every people can be like Lily macam tu. They have to be strong enough to face the fear tu untuk be a better person macam tu. InsyaAllah. Faham. Sebabnya kalau kita tengoklah kan, macam all the mental illness yang kita nampak yang dah besar ni kan, semua start from child trauma. Macam contoh kan, macam bipolar disorder ke, macam even depression yang kita biasa dengar, anxiety ataupun contoh abuse, macam sexual punya abusive ke, eventually dia membawa personality kita sekarang macam tu. Dia membentuk karakteristik orang macam tu. Contoh macam Ryle kan, dia ada child trauma. Ini memang spoil habis lah. Dia ada child trauma yang mana dia tertembak abang dia sendiri. Tu benda tu memberi impact kat dia walaupun dia dah besar ni. Walaupun dia dah jadi neurosurgeon, benda tu still ada dalam kepala dia, rasa sebesar lah tu semua. Dan itulah yang the reason why the abuse dekat si Lily ni, isteri dia. Walaupun dia tak ada niat. Dia tak perasan pun benda tu. Tu yang kita macam panggil itu as macam kind of mental illness juga macam tu. Macam kalau kita tengok lah kan, macam kita ada baca satu buku yang ditulis oleh Dr. Zul Azli tu, yang psikologis tu. Dia ada cerita, ni cerita kisah sebenar lah. Ini tiba-tiba masuk ni kan. Okay, dia bagi contoh lah. Dia ada cerita satu cerpen dia tulis ni. Ada seorang perempuan cantik datang dekat dia,
as a nak counselling lah kan. Datang sebab nak counselling. Cantik je macam tak ada apa-apa. Macam kita pakai biasa pakai tudung semua tu kan. Macam tak ada tanda-tanda orang mental illness ke apa ke. Lepas tu doktor suruh tanya lah. Kenapa datang sini? Lepas tu dia kata, tak tahu mak saya yang suruh datang sini. Dia kata saya dah berubah. Saya pun tak tahu apa yang saya berubah macam tu kan. Okay, lepas tu bila korek-korek cerita-cerita, rupanya perempuan yang kita nampak biasa dah cantik, nampak ayu ni, rupanya dia someone yang sex addiction tau. Macam dia tak boleh kalau dia tak berseks, dan dia setiap, boleh katakan setiap minggu tukar-tukar power lah macam tu kan. Lepas tu tanyalah kenapa kan, kenapa kamu buat macam ni kan. Dia kata, tak tahulah, dia kata macam benda ni naturally jadi sebab dari kecil lagi dia kena abuse, sexual abuse. Dia kena rape lah cerita dia. Contoh waktu umur dia berapa tahun lah, macam 5, 6, 7 tahun macam tu, dia kena abuse dengan pakcik dia. Waktu kat sekolah, dia kena abuse dengan cikgu dia. Waktu dah macam, waktu sekolah menengah macam tu lah, disebabkan dia nak dapat markah tinggi, dia budak pandai je. Tapi dia nak dapat markah tinggi tu, dia buat tu dengan cikgu dia macam tu. So macam, dia macam dia tak boleh nak hidup dengan seks tu. Bukan salah dia, orang yang rap dia. Tapi benda ni jadi satu mental illness lah yang concern dengan orang macam tu. So banyak lagi lah sebenarnya contoh. I tak nak cakap apa. Kami tahu that one case kan? Yep. That one case. kita bawa buku dia pula. Kita ada juga baca dia punya buku, Bayang Sudah Menyejik. Dia baca cepatnya. So macam kat situ memang semua cerita mental illness kita boleh tengok macam tu lah. Ada satu kes tu, ni dah melirik panjang ni. Okay, satu je. Ada satu kes tu macam bapak dia, macam mana? Anak dia tu, dia melahirkan anak. So anak dia anak perempuan tapi meninggal. Tapi bapak dia tak nak terima hakikat. Lepas tu dia rasa macam budak, anak dia tu ada je. So macam orang macam dia ni, anak dia dah mati tapi dia still lagi tidur kat katil anaknya. Padahal anaknya tak ada dah macam tu. Tapi bila kita baca dari persepsi ayah dia tu, Dr. Zul tu cerita lah kan. Macam kenapa semua orang macam tak faham anak dia ni kan. Dia tak sedar pun sebenarnya dia tu ada mental illness lah macam tu. So dia macam trauma lah macam tu kan. Okay, itulah salah satu contohnya. Kalau kita cakap pasal macam mana abusive ni ataupun trauma ni boleh lead to macam mana trauma ni boleh lead to abusive characteristic. Kadang bukan salah orang tu. Macam tu. So, okay. So macam mana nak stop benda ni kan? Macam mana nak stop benda ni? Macam kena ada strong personality macam Lily. Even Colin Hoover yang penulis dia ni pun tak adalah buat keputusan macam Lily. Dia just tulis Lily tu dan dia nak, kalau boleh dia nak buat keputusan macam tu. Dia macam fiction, Lily ni kan fiction kan. So macam tak semua orang boleh buat benda tu. Tak semua orang boleh putuskan rantaian tu. So macam dengan adanya buku ni, dia macam spread the awareness lah. Yang actually boleh putus dan kita boleh elakkan this abusive ni dengan perlu ada support. Macam tu semua. Okay, kalau Atirah as Lily, contoh ada berada dalam in a Lily shoes, Atirah make the same choice ataupun tak? I think I would. I will, because mula tu kami macam, bagilah chance lagi kan dekat Ryan kan, husband dia. Lepas tu kami macam after long time macam cukuplah dia traumatized emotionally. Then ada yang last-last tu, part last-last tu dia cakap macam ni lah, I don't want her, which is their child lah kan, to see her father at his worst. Macam mana dia see her father at his worst macam tu. Sebab dia cakap ayah dia baik dengan dia. Ayah dia selalu je ada have conversation as a daughter and father kan together. Tapi bila ayah dia datang episod yang abuse mak dia tu, terus je macam ada bad impression kat ayah dia. So dia tak nak Ryan ni become that father in the eye of their daughter macam tu. Lepas tu macam that point macam very convincing that I believe that she made
the best decision for three of them. Macam tu. Tak semua orang boleh ada berfikiran macam tu tau. Okay, ada satu puisi ni. Okay, dia cakap kat sini tak ada puisi pun. Macam ada satu quote lah kan. Daripada ni, buku tentang melepaskan daripada Hafizul Faiz. Dia cakap kat sini. Terlalu sering memaafkan juga satu kesalahan. Hati yang sering memahami juga satu keletihan. So, tak salah untuk melepaskan someone kita sayang untuk kebaikan orang lain. Macam tu. Eh, memang tak senang lah nak keputusan ni. Contohlah kita bayang kalau kita dalam situasi tu dan keadaan kita fall in love yang rasa macam kita dah tak kisah dah satu dunia ni kan. Macam kita dalam dunia kita. Tapi sebab kalau kita lah, kita susah sangat nak buat keputusan tu. Kita sayang dekat tu sebab kita rasa macam dia boleh berubah. Okay. Sebab Lalas tu memang rel tu macam dah slow, macam ni kan, dah control. Dia siap panggil suaminya Alisa tu kan, waktu dia nak berbincang sebab takut dia terabuse isteri dia. Kita nampaklah perubahan dia. Tapi macam sebab benda tu ada dalam diri Rael tu, macam takutlah kan. Macam Atira cakap tadi kan, perempuan ni sifatnya macam perempuan ni sifat dia macam lemah tau. Perempuan ni memang sifatnya lemah dan perlu diprotect. Lelaki ni memang sifatnya kuat dan perlu memprotect. Macam tu. Perlu melindungi seorang perempuan macam tu. So kita ada juga cakap pasal abusive relationship. Sebenarnya kita nak sentuh juga pasal child abuse. Macam tu. Contoh Atlas. Cuba kita cerita sikit Atlas ni macam mana. Sebenarnya kami macam, bagi kami watak Atlas ni a bit mysterious sebab I think Colin Hoover ni nak bawa dia to the next book lah kan, untuk reveal more about Atlas. Tapi adalah macam sikit lah background pasal Atlas yang author cerita. Contoh dia macam sebab mak dia kahwin lain. Mak dia kahwin lain. Lepas tu macam family dia macam tak hiraukan dia. Kalau dia dari rumah kan macam ni, dia lari. Dia lari dari rumah. Maksudnya dia pun asal daripada family yang huru-hara juga. Atlas ni pun macam Lily tapi not in exact way lah. Kalau macam Lily, bapak dia abuse. Kalau macam Atlas ni, neglected. Ditinggalkan. So ini pun sebenarnya salah satu daripada child abuse tau. Sebab yelah, budak-budak kot tahu apa kan. Lepas tu dia cari tempat sendiri, tempat. Lepas tu dengan duduk rumah yang usang, makan minumnya macam mana. Kira macam child abuse juga kiranya. Okay. Lepas tu ada satu quote lah kan daripada si Atlas ni. Dia cakap lah, we are just like plants and humans. Plants need to be loved the right way in order to survive. So do humans. We rely on our parents from birth to love us enough to keep us alive. And if our parents show us the right kind of love, we turn out as a better human overall. But if we are neglected, we are neglected. We end up homeless and incapable of anything meaningful. Dan macam Atlas. Okay, next question ni macam sebenarnya dah portray banyak dah daripada apa yang kita sembang ni. Okay. Apa yang Atira rasa daripada story ni yang kita boleh relate dengan the real situation ni kan? And apa yang Atira harapkan daripada orang-orang yang baca buku ni ataupun daripada orang yang ada the same situation macam tu? Sesekali kan masa grateful sebab baca buku ni, I realise that kita tak perlu pun experience all those to have the wisdom yang Colin Hoover cuba sampaikan. Maksudnya kita learn from Colin Hoover parents, daripada cerita Lily, dan kita boleh dapat the same wisdom macam mereka. Kalau tak dapat the whole pun macam at least a piece. Macam tu. Lepas tu,
Yelah, kan rasa bersyukur macam tu daripada buku ni. Lepas tu, apa yang kami harapkan daripada pembacaan ni lah kan. Kami rasa, first kali ni macam general je. Kami rasa people should drop ataupun macam tinggalkan judgmental terhadap buku fiction. Sebab ada sesetengah orang macam buku fiction ni alah buang masa lah. Apa je yang boleh belajar kan, sikit je. Tapi you read this book and you learn a lot about communication, about relationship, macam sebab karakter dalam ni macam matched macam tu. Dia orang punya decision, dia orang punya cara cakap, cara dia orang communicate macam matched, and I think we can learn one or two things macam tu. Lepas tu, other than that, kan masa untuk orang yang ada buku ni bolehlah baca cepat-cepat kan, untuk yang belum baca. Sebab language dia easy saja. Lepas tu, untuk mungkin orang yang ada dalam abusive relationship pun mungkin mungkin boleh try. Tama sebenarnya kan macam kayak pasal lah macam pattern ni, which is Lily lah ke, macam Lily mengajarkan Michelle. Dalam situation Lily is about abusive relationship, tapi kalau pattern ni boleh apply untuk all issue macam tu. First kali kita kena identify, which is kita kena recognize masalah kita. Macam Lily, dia first kali dia recognize Ryle punya behavior macam tu kan. Lepas tu dia terus tanya, ataupun Ryle datang mengaku kat dia, kata dia pernah ada trauma membuatkan dia punya behavior macam ni sikit, macam ni sikit. Therefore, first kali kena recognize, which is identify lah kan. Lepas tu, kita kena admit yang kita ada masalah tu. Macam Ryle sendiri, dia macam mula-mula dia tak nak admit tau, tapi disebabkan kakak dia Alisa yang suruh dia bagi tahu dekat Lily, barulah dia macam admit, oh betul, aku to the core I have this problem. Macam tu. Lepas recognize, kita admit, lepas tu barulah kita try to solve it. Kita try discuss dengan people. Kalau boleh kita cari third person juga macam tu kan. Kalau in a relationship, mungkin kita kena cari third person punya advice macam tu. Lepas tu macam ya kena talk dengan ramai orang sebelum Lily buat sebelum Lily buat decision yang last kali untuk kena baca lah kan. Sebelum Lily buat decision sama ada dia nak divorce ke tak dengan Ryle ni, dia tanya mak dia, dia bagi tahu Alisa, dia discuss dengan ramai orang lagi. So maksudnya mungkin that three step is important dalam bantu dia sendiri ataupun orang yang tersayang lah kan, untuk solve their problems macam tu. Itu je kot. Faham. So pesanan yang kita boleh sampaikan lah, tak kisahlah kita dalam abuse relationship ke ataupun tak ke, untuk yang tak ada dalam abuse relationship tu, alhamdulillah, but eventually kalau you guys in that situation, you can apply these three things lah yang macam Atira cakap tu. First, recognize the problem, admit ni ngaku kita punya weakness lah kan, macam Atira cakap, then solve it dengan macam mana, dengan kita seek for help, macam kita cari support orang, kita tanya pendapat semua tu. Bukan senang nak buat choices ni sendiri kan. So dan lagi-lagi macam Lily tu sendiri yang kena keputusan tu demi kebaikan semua macam tu. So you guys can take note these three things. Okay, so kita dah sampai penghujungnya untuk book 2 It All Ends With Us ni. Untuk yang bodus yang tak baca lagi, korang try lah baca. Kalau korang sebab kita orang banyak bagi spoiler dah sebenarnya. Kalau korang dengar benda ni pun macam tak payah baca pun tak apa actually. So itulah actually kan. Tapi kalau korang nak baca, korang baca lah. Sebab best, memang best. So untuk Atira, ada apa-apa ke nak cakap last kata? Okay, tak ada sebenarnya. Cuma ada satu-satu. Kan rasa macam nak galakkan orang baca je lah. Kalau rasa tak mampu habiskan buku, DNF, did not finish, tinggalkan je lah buku tu. Tapi kan rasa start je membaca, fiction or non-fiction, ikut je yang suka. Lepas tu
Sekarang ni platform banyak tau. Kalau macam buku ni kami kami dengar dekat audiobook. Audiobook macam duration dia 11 hours tapi kami dengar kat speed 1.5 kan. So macam dah singkat dah lah tentu. Lepas tu macam kita ada banyak platform. Audiobook boleh, e-book boleh, physical book pun boleh. So keep reading. Macam Lily kata, keep swimming. Dori cakap dekat. I telah cakap dekat Lily. Kids okay. Betul. Macam ya, macam Akira juga awal-awal tadi cakap skills kan. Kita ada boleh skills. Reading ni penting untuk gain ilmu dan kita invest kat diri kita juga. Ha. So nak start baca ni memang susah sikit sebenarnya. Kan? Betul kan? Kita memang kena take the step. Nak apply juga kat semua benda actually. Bukan reading sahaja. Okay. So itu sahaja pengusian kita hari ni. Terima kasih. Thank you so much Atira sebab sudi jadi guest untuk book tu. Book review session. It all ends with us. Okay. Itu sahaja. So, apa tu? Till we meet again.